Assalamualaikum, bersama saya sekali lagi Cikgu Sari. Pada malam ini saya nak sharekan sekali lagi tentang kelas K. Okey, tapi kali ini saya nak fokus kepada assignment dan juga roster. Okey, so kalau tengok di paparan saya ni, okey, saya terus pergi kepada paparan saya ni. Okey, kita ada assignment. Macam Tony, saya dah buat assignment. Ada satu, ada dua darjah lima, yang lain darjah enam. Okey, macam esok ni, okey, saya nak bagi assignment ni kepada kelas tahun lima. Okey, katalah saya nak bagi kepada kelas tahun lima. So, saya akan pilih, okey, ni assignment yang saya dah buat. Saya buat apa dekat sini? Okey, kalau kita tengok zoomkan sedikit, dah semua nampak. Okey, so nama saya tulislah untuk name dia tu year 5, unit berapa. Ini adalah saya bagi assignment tu, saya ambil soalan daripada buku tat. So kita ambil page berapa, tajuk dia time and then ada unit time dan fokus kita adalah duration. So yeah, description ni saya masukkan dia punya SK dan SP dia lah. So saya masuk kat sini and then ini adalah assignment yang saya dah buat. Okay. Oh, macam ni daripada buku teks. So saya, yang ni saya type. Okay. Alright. So bila saya dah ada image ni, image ni saya ambil daripada buku teks. Okay, so saya masukkan kasut saya ni. Okay, so macam mana daripada assignment ni? Okay, contoh kita ada assignment ni, ada yang dua ni. Okay, kita nak bagi kepada sebagai homework kepada kelas tahun lima. Okay, sebelum kita nak pass assignment tu, kita akan bina ni. Okay, roster ni. Okay, roster ni tadi saya dah buat lah. Homework minggu keempat kelas mana. So saya tekan plus. Kalau cikgu tak ada lagi roster, dan kena buat lah. So nama dia apa, lepas tu tak payah add student dulu. Rename dia kat sini. Contoh saya memang suka macam tu eh. Saya buat homework. Okay. Apa? Katalah week 25, kelas mana, ataupun kelas. Selalu saya macam tu lah. 5 UMS. So lepas tu baru saya pergi kepada tajuk apa-apa. Ataupun yang ni untuk roster saya tak buat spesifik tajuk sebab dekat dalam assignment tu dah ada dah tajuk dia. So saya biarkan. Okay, katalah ni dan saya setuju je dan saya pergi back. So kalau kita tengok dekat sini dah ada dah minggu 25. Okay, tapi hari ni saya tak bagi yang minggu 25 lah. Okay, sekarang saya nak hantar ni dekat sini. Ni saya tadi dah belum assign lagi eh. Okay, so sekarang kita pergi kepada assignment kita. Okay, kita ada dekat sini, kalau kita klik yang arrow ni, dia ni untuk kita hantar nak share assignment page ataupun kita nak pergi hantar ke tempat lain lah. Saya tak nak guna. Saya akan klik dekat sini, duration ni. Saya pergi assign. Bila assign, macam ni tadi saya dah masukkan tugasan yang itu di dalam poster. Kat sini boleh pilih. Ya, saya dah masuk. Saya nak masuk dua tugasan. Saya balik semula. Saya pergi pada assignment yang ini. Convert unit of time ni pun saya nak bagi sebagai tugasan kepada kelas tersebut. Yang bagusnya bila kita dalam kelas kit ni, kita boleh contohlah macam saya. Assignment yang sama kita nak bagi kepada banyak kelas. Contoh tahun 6 saya ada 4 kelas ni. Saya nak masuk UKM, UM, UMP dan juga UIA. 4 kelas ni saya nak hantar. So saya pergi dekat assignment tu, saya hantarlah. Tapi tahun 5 saya ajar satu kelas ya. So yang ni pun saya nak bagi sebab dalam untuk minggu 24. So apa yang saya buat, saya tekan okay, ulang. Pergi dekat point kat sini, jangan tekan just ni.
pergi ke hujung sini, three dots tu, klik dan kita pilih assign. Okay, kita assign. Okay, kita nak assign ke mana? Kita tekan assign a rooster. Tadi kita dah bina kan? Okay, so saya nak cari untuk homework kepada kelas UMS 5. Homework minggu berapa? Minggu yang subjek iaitu minggu 24. So saya tekanlah minggu 24 ni. So bila saya assign, dia dah ada. Okay, sekarang kita dah ada. Okay, bila kita pergi back balik dekat sini, okay, kita pergi dekat rooster ni, kita akan tengok dekat sini. Okay, ni kita tak nampak lagi, betul? So kita tak nampak benda ni, kita nak buat apa? Okey, kita pergi kepada ni, kita tengok kepada dah sudah. Okey, kita pergi assignment tadi. Kita pergi balik dekat assignment ni. Okay, kita tak pergi dekat ni, kita tengok dekat assign. Kita dah ada dah assign. So bila dekat assign ni, kita nak bagi, macam kita nak bagi tingkat ya. Kita pilih link ni. Bagi dekat murid kita tadi. Pilih ni kita hantarlah, macam saya buat, saya hantar ke Padlet. Saya akan masukkan ke dalam Padlet. So dia akan klik kat situ, dia akan masuk dekat sini. Okey, atau selain daripada itu, kita juga boleh tengok di mana. Okey. Saya buka, kita ada sini kalau kita tengok, kita tengok kepada sebentar kalau kita tengok dekat sini assign tadi, kita dah ada, kita dah assignkan dia, kita tak perlu buat apa-apa dah. Okay, so bila kita tengok view work ni, kita ada, tapi sebab pelajar tak masuk lagi. Okay, pelajar tak masuk lagi, ini kita tak ada nak edit, kita tak edit poster ni, kita buat apa. Okay, so kita nak tengok. Okay, sekejap kalau saya pergi dekat yang UM6 ni. Kalau kita tengok UM6 ni, tadi sebab ada pelajar saya dah masuk. Okey, kita nak tengok assignment tu, supaya assignment tu ada di kedua-dua dekat mister tu. So UMS ni kita masuk dekat sini. Dah ada. So kita tak edit dalam roster ni, kita dah ada ni. Itu untuk assignment dengan roster. Bagusnya, okay, contoh saya assignment ni tadi. Okay, assignment yang contohnya yang ni tak nampak, tak nampak sangat sebab dia satu kelas. Okay, contoh yang tahun 6 ni, saya nak bagi tajuk poligon ni, saya dah assign kepada ni. Tapi ni saya dah assign, saya dah buat semua. So, saya klik dekat assign ni, bermakna kita tahu bahawa assignment yang ini kita dah bagi kepada 3 kelas roster yang kita dah buat ni. Kita ada 4 ni, kita dah buat 4 kelas ni, saya dah assign dah. Jadi saya tinggal copy je dia punya link sebelah sini. Link ni bila kita klik, dia akan keluar satu paparan. Contoh ya, ni saya klik dia keluar, saya copy je link ni dan saya hantar kepada murid saya. Okay, itu untuk assignment dengan roster. Okay, macam mana dengan kalau saya nak masuk sebagai paparan saya seorang murid. Okay, so sebagai seorang murid, yang bestnya, walaupun kita tak ambil yang pro punya kelas kit, okay, contoh poligon ni, okay, saya nak poligon ni tadi, saya nak dah assign kan? Okay, saya dah assign ni, katalah saya ni pelajar dari kelas UM. So, saya copy link ni, saya dah dapat, katalah saya pelajar, saya dah dapat link dia. Okay, saya ni dah dapat link. Saya masuk, ni saya tunjuk paparan. Okay, saya cik, saya
saya pergi go. Saya dah masuk kepada sini. Okey. So saya adalah paparan untuk saya ni, saya kecilkan sedikit. So saya kena lukis, saya dah lukis. Okey, saya dah siap bagi kat budak. Dekat atas ni saya copy, saya screenshot yang dia punya apa ni, toolbar ni, dan letak kat sini dan saya dah highlightkan dekat yang ni. Maksudnya untuk nak lukis tu dia akan pakai apa? Tab yang mana? Dia akan pakai menggunakan ini. Apa benda ni? Iaitu ini outline. So kita add line. Okey. Katalah pelajar dah siap, kita kalau macam berbayar, kita tengok berbayar. Okey, saya pergi dekat yang paparan guru tadi. Kalau berbayar, kita boleh kat sini export. Okey, kat sini export slide to PDF ni adalah slide yang kita buat. Assignment yang kita buat. Untuk kita export answer tak boleh. Dia mesti pakai, kena bayarlah pro. Tapi kita boleh minta murid kita buat. Pergi, ini paparan murid. Okey, lepas kita dah siap semua ni, siap cakap dengan murid, dah siap semua ni, pastikan yang ini, assignment overview ni, kita klikkan. So sampai dia dah tak ada. Dah tak ada petak-petak kat atas tu. Then kita klik ni, kita boleh suruh pelajar export ke PDF. Okay, kita boleh export ke PDF selepas buat. Macam saya suruh dia export ke PDF dan saya minta dia transfer ke Padlet. Since saya tak boleh buat, so saya minta dia download. Sebab kalau sebelum ni saya bagi dia pertugasan, dia akan buat kat buku dan dia capture image tu. Tapi ni saya dah cuba mudahkan daripada buku teks tu, saya come up dalam bentuk assignment dalam kelas kit. So dia orang dah tak payah soalan soalan, dia buat dalam tu juga. Tapi alternatifnya kalau pelajar tu contoh pelajar tu dia tak ada pencil, dia tak ada pencil dia, ni kalau dia ada pencil dia akan guna pen mode lah. Kalau tak dia pakai type lah at text box. Okey, katalah pelajar tak nak type, pelajar tak nak, tak ada pen nak tulis. Apa yang pelajar boleh buat? Dia boleh buat dalam buku tulis dia, kemudian dia buat apa? Kemudian dia add ada capture dia image. So dia masukkan, insert lah kat dalam ni. Dia punya gambar tu. Okey, boleh macam tu juga. So bila dah macam tu dan dia klikkan ni, pasti dalam keadaan macam ni dan baru dia boleh export. So dia keluarkanlah, masuk ke dalam Padlet. Tapi kalau dia tak nak, boleh juga, tak ada masalah. Okey, apa yang berlaku dekat bahagian paparan guru? Okey, dalam paparan guru tadi kita nampak dekat sini, ni yang tadi anak murid saya. So saya boleh pilih lah, tadi saya pergi UM kan. Okey, saya nampak, nampak ni ada saya yang masuk tadi hari. So dia ada. So yang lain-lain ni anak murid saya. Ni ada 2-3 nama ni. So dia masuk 2-3 kali lah. Tapi tak apa, saya akan gunakan benda tu untuk dia ambil kehadiran. Sebab sekarang kehadiran offline pun kena ambil. So kita kena pastikanlah mereka buat. Okay, so itu saja dari saya malam ni. Mudah-mudahan bermanfaat. Okay, so jumpa lagi. Salam.